Di Kelantan, kes demam denggi di Kelantan juga terus meningkat dan dijangka berterusan hingga selepas Hari Raya. Kes demam denggi di Kelantan meningkat dan jangkaan peningkatan itu ekoran pertambahan jumlah perantau yang pulang berhari raya. Menurut Pengarah Kesihatan Kelantan, Datuk Dr. Ahmad Razin Ahmad Mahir, sebanyak 35 kes sehari dicatat sepanjang minggu lepas berbanding 20 kes sehari pada minggu sebelumnya. Bagaimanapun, keadaan itu terkawal kerana langkah-langkah pencegahan telah dilakukan sejak Ramadan dengan aktiviti fogging di kawasan kediaman penduduk yang berisiko tinggi. Seperti tahun lepas, daerah Pasir Mas menunjukkan peningkatan kes demam denggi ketika umat Islam menjalani ibadah puasa dan menjelang Hari Raya. Jadi, yang kita minta kerjasama daripada semua pihak lah, menjelang Hari Raya ni. Dan kita akan bekerjasama dengan semua PBT, kita telah buat surat dah. Pada MKN kita buat surat ingatan dan kita juga ingin memohon daripada syarikat-syarikat bas lah supaya membuat semburan anti nyamuk sebelum pergerakan. Datuk Dr. Ahmad Razin ditemui media ketika mengadakan operasi Ramadan bersama KPDNKK, MPKB dan Persatuan Penjaja di Bazir Ramadan.